Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Latifah binti Azmi akan membentangkan Sains Tingkatan 3 Bab 4, 4.3 Pengekstrakan logam daripada bijihnya, Part 4. Kuis pengekstrakan logam. Isi tempat kosong dan jawapan. Soalan 1. Logam yang lebih tinggi daripada karbon dalam siri kereaktifan diekstrak melalui kaedah? Jawapan, elektrolisis. Soalan 2. Logam seperti ferrum dan timah yang berada di bawah karbon dalam siri kereaktifan diekstrak melalui oksida logam oleh karbon. Jawapan, penurunan. Soalan 3. Logam yang tidak reaktif seperti emas wujud dalam bentuk dalam kerak bumi. Jawapan, unsur. Soalan 4. Campuran bijih besi, arang kok dan batu kapur dimasukkan ke dalam melalui bahagian atas. Jawapan, relau bagas. Soalan 5. Udara yang sangat panas dipamkan ke dalam relau bagas melalui bahagian relau. Jawapan, bawah. Soalan 6. Dalam relau bagas, karbon bertindak balas dengan oksigen menghasilkan. Jawapan, karbon dioksida. Soalan 7. Karbon dioksida bertindak balas dengan karbon menghasilkan. Jawapan, karbon monoksida. Soalan 8. Ferrum 3 oksida bertindak balas dengan karbon menghasilkan ferrum dan. Jawapan, karbon dioksida. Soalan 9. Kalsium karbonat terurai kepada kalsium oksida dan. Jawapan, karbon dioksida. Soalan 10. Sanga yang dihasilkan terapung di atas leburan ferrum kerana sanga adalah lebih rendah. Jawapan, ketumpatan. Soalan 11. Apakah kaedah pengekstrakan logam yang paling sesuai untuk natrium? A. Pemanasan terus sebatian logam. B. Penurunan oksida logam oleh karbon. C. Elektrolisis sebatian logam dalam keadaan lebur. D. Melombong unsur bebas dari kerak bumi. Jawapan, C. Soalan 12. Logam manakah yang diekstrak melalui penurunan oksida logam oleh karbon? A. Kalium. B. Aluminium. C. Ferrum. D. Kupru. Jawapan, ferrum. Soalan 13. Mengapakah sanga yang dihasilkan dalam relau bagas terapung di atas leburan ferrum? A. Sanga lebih tumpat daripada ferrum. B. Sanga kurang tumpat daripada ferrum. C. Sanga dan ferrum mempunyai ketumpatan yang sama. D. Sanga bertukar menjadi gas. Jawapan, sanga kurang tumpat daripada ferrum.